Assalamualaikum guys and welcome to my YouTube channel. Anda bersama dengan saya Nik Rahizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay guys, sebelum ni saya ada up satu video review pasal motor Vespa Sprint 150 3VIE ni. Jadi kepada hampa semua yang mana belum tengok lagi video tu, hampa boleh pergi tengok dulu. Okay, so dalam episod kali ni kita akan test ride motor ni. Okay, so ni bahagian handle dia. Okay, bahagian handle, bahagian meter dia. Jadi macam biasalah, motor ni macam dalam video yang sebelum ni saya dah beritahu, motor ni dia tak pakai keyless. Okay, dia pakai kunci. Disebabkan motor ni, apa yang ada kat motor ni semua, semua apa ni, konsep retro lah, semua old school ni. Okay, so cara nak start dia macam biasa, pusing kunci ke kanan. Okay, ni meter pun dah menyala. So tarik brake, lepas tu tekan starter. Okay, enjin pun dah hidup. Okay, so kalau hampa nak tahu lebih lanjut pasal motor ni, pasal Swiss lah, pasal dia punya spek semua, hampa boleh pergi tengok lah video saya yang sebelum ni. Saya ada buat review tentang motor ni. So dalam episod kali ni saya akan test ride motor ni. Kita tengok lah macam mana performance daripada segi enjin dan juga suspension motor ni. Ada baik ke tak ada baik. Alright, so tanpa buang masa, let's go. Okay, so setakat ni dia punya riding position memang santai lah. Okay, Vespa ni kan, kita boleh tahu lah dia punya Vespa ni, dia punya riding position memang relax, memang santai je. Okay, badan memang menegak je. Lepas tu jarak antara meter dengan badan kita ni pun cun-cun, tak dekat sangat, tak jauh sangat. So tangan hampa pun tak ada lah macam rapat sangat ke kan, jauh sangat ke. Memang cun-cun lah. So selesa. Okay, memang santai, memang selesa, relax ya. Okay, lepas tu dia punya seat, seat dia pun memang selesa sebab span dia tu lembut dan juga tebal lah. Sebab tu ramai juga apa ni, owner-owner Vespa yang duk pakai motor ni untuk ride tau, ride dekat highway, convoy, pergi mana-mana jauh-jauh kan. Walaupun motor ni dia punya spek enjin tak ada lah power sangat kan, orang kata biasa-biasa lah. Tapi ramai juga yang guna motor ni untuk orang kata berjalan jauh lah. Disebabkan dia punya riding position tu selesa. Okay, sekarang kita akan test dia punya suspension. Saya suka tempat ni sebab dia banyak line-line kuning, banyak bumper kan. Jadi kita boleh test betul-betul. Okay, naik bumper sikit. Alright. Oh, nak hujan nampaknya. So kita akan cuba, orang kata apa, singkatkan lah video ni. Tak boleh nak buat panjang-panjang sangat. Sekejap lagi basah lencun apa pun tak ada. Okay, kita naik bumper lagi. Oh, sini baru lepas hujan ni, nampak tu. Patutlah jalan basah semacam ya. Okay, banyak kereta pula dah. Apa, kita corner lagi sekali. Okay, pusing lagi. Okay, so dia punya cornering pun macam biasa lah. Macam-macam biasa lah, macam skuter-skuter lain. Walaupun motor ni dia agak tinggi sikit, tapi nak kata gayat sangat tu pun tak jugalah. Okay, kita naik bumper lagi. Oh, okay, nice. Okay, satu lagi. Oh, alright, cun. Okay, suspension dia bagi saya, bagi saya memang solid lah. Dia memang solid. Yang tu lah perkataan yang sesuai lah. Okay, sebab dia tak keras sangat, tak lembut sangat. Lepas tu selain daripada dia punya suspension dia yang orang kata yang best ni, yang secukup rasa ni, disebabkan dia punya build material pun solid. That's why motor ni dia rasa macam best lah bila hampa bawa tu. Bila hampa naik bumper ataupun bila hampa lalu jalan yang tak rata kan. So tak ada lah dengar bunyi gegak tu kuat sangat kan. Macam motor-motor lain, bila naik bumper ataupun lalu jalan yang tak rata, hampa akan dengar bunyi-bunyi plastik tau, bunyi-bunyi bergegak plastik tu. Tapi disebabkan motor ni build material dia 70% tu, 70-80% tu besi. Jadi memang solid lah. Okay,
memang tak dengar langsung bunyi apa-apa. Jadi pengalaman yang baru jugalah untuk saya, sebab saya pun first time bawa motor Vespa ni. Okay lah, not bad juga, best juga. Okay, so mesti yang nak tahu tentang performance enjin motor ni, saya pun tak sabar nak tahu. Tapi macam yang kita beli agak tu, yalah, mana ada orang beli Vespa untuk pi apa kata, pi racing kan, nak pi lumba haram apa semua, mana ada. Orang beli Vespa ni bukan untuk kelajuan, tapi lebih kepada apa ni, lifestyle dia. Lifestyle dia, depa nak enjoy the ride tu. Tapi tak apa, kita akan test tengok satgi. Tapi saya agak ah, saya agak tu meter dia mungkin dalam 100 lah, 110 dekat-dekat tu kot. Saya agak lah kan. Tapi tak apalah, satgi kita try tengok macam mana. Okey, angin kuat nampaknya. Macam nak hujan. So alang-alang kita nak menyelamatkan diri daripada hujan, kita test tengoklah performance motor ni. Let's go. Oh, pick up dia pun boleh tahan juga ah. Dia punya pick up boleh tahan lah. Dia punya pick up, dia punya torque tu boleh tahan lah. Meter berapa tu? 100, dekat-dekat 110. Boleh sampai lah 110. Boleh kot. Oh, not bad weh. Laju juga. Lebih kurang lah, lebih kurang sampai 10 lah. Okay guys, so rasanya sampai sini je video kita pada hari ini. So kalau hampa suka dengan video ni, jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum.